Tetapi hari ini Makin banyak ibadat yang kita buat Makin kita rasa nak cerita kepada orang Baik kita mengaji Baik kita buat ibadat sedekah Baik ibadat kita baca Quran Baik ibadat kita buat kebajikan Semua kita nak habak ke orang Sebab apa? Hari ini orang berpendapat Orang kata kalau orang buat ibadat Tak tunjuk orang kata orang tak buat ibadat Kenapa? Biarlah manusia mengatakan kita sebegitu rupa Jangan Allah kata kepada kita Kamu ahli neraka Kerana apa dia? A'udhu billahi minasyaitanir rajim InsyaAllah malam ni kita nak bicara tentang adab Iaitu dilarang untuk memuji diri sendiri Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bi'udhu bihi fidara amin fala tudzakku anfusakum maka janganlah kamu memuji diri kamu bahawa kamu suci bersih daripada dosa yang mana Allah Taala ingatkan kepada kita yakni memuji diri ini bermaksud ialah menceritakan segala sifat yang baik yang ada pada diri kita seperti ketiadaan reda dengan diri ataupun tidak gurur dengan diri sendiri. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Taala nak melarangkan kepada kita supaya tidak memuji diri sendiri apatah lagi di hadapan orang lain. Nah, angkat diri sendiri, cerita diri sendiri apa yang dia buat. Ingat ulama berpesan kepada kita bila mana kita melakukan ibadah rahsiakanlah ibadahmu seperti mana melakukan dosa yang tidak diketahui oleh Allah taala maksudnya tidak diketahui orang lain yang tahunya, kita dengan Allah saja yang Allah tahu yang kita tahu kita buat dosa rahsiakan ibadat yang kita buat seperti mana kita merahsiakan dosa yang kita lakukan. Ada hari kita tersilap melakukan dosa. Tapi kita tak cerita kepada orang lain. Nah, Jadi rahsiakan ibadat yang kita buat seperti mana kita merahsiakan dosanya kita. Kita rasa kita berdosa maka kita akan meminta ampun kepada Allah. Nah, dengan beristighfar dan penyesalan. Ada orang beristighfar bagus dah. Bagus dah beristighfar tetapi hati dia tak menyesal. Diri dia tak menyesal. Tak mau meninggalkan dosa tersebut. Ulama uh, ulama sebut kepada dia uh, ulama sebut kepada kita apa dia? Kita hanya dapat pahala beristighfar. Tetapi nak dapat penyesalan tu kena hadir daripada hati kita. Bila sebut tentang nasuha taubat yang betul-betul sempurna di sisi Allah. Tinggalkan segala-gala maksiat yang pernah kita lakukan. Apatah lagi ibadat yang kita buat. Tetapi hari ini, makin banyak ibadat yang kita buat, makin kita rasa nak cerita kepada orang. Baik kita mengaji, baik kita buat ibadat sedekah, baik ibadat kita baca Quran, Baik ibadat kita buat kebajikan Semua kita nak habak ke orang Sebab apa? Hari ni orang berpendapat Orang kata kalau orang buat ibadat Tak tunjuk orang kata orang tak buat ibadat Kenapa? Biarlah manusia mengatakan kita sebegitu rupa Jangan Allah kata kepada kita Kamu ahli neraka Kerana apa dia? Kerana ibadat yang kita buat Bukan kerana Allah subhanahu wa ta'ala bila mana kita buat bukan kerana Allah, maka bimbang takut diri kita termasuk dalam neraka Allah. Nauzubillahi min Dalam firman Allah Taala Allah Taala menyebutkah Allah Taala menyebutkan, Ta menyebutkan kepada kita Tidakkah engkau perhatikan dan merasa pelik wahai Muhammad kepada orang-orang yang membersihkan yakni memuji diri sendiri. Nah, kita duk sembang dengan orang Sembang dengan orang, orang kata kawan tu bagus noh Dia tu hari-hari main masjid tak tinggal Dia kata, hang baru nampak lah ni Sebab dia bagus tu, sebab aku bawa dia Kalau aku tak bawa dia tengok Dia rasa diri dia juga Dia rasa diri dia juga ada nama tersenarai Biarlah kita buat kebajikan tanpa diketahui orang lain Buat ibadat, biar Allah Ta'ala yang menilainya bimbang takut khuatir sebab diri kita ni kalau kuat tak jadi masalah bimbang takut lemah lemah apa dia orang puji sikit kita rasa besar diri dah orang puji sikit kata kita ni macam ni kita mulia dah naudzubillahi min zalik tu kata imam ghazali ramai orang yang boleh jaga daripada buat dosa zahir tapi tak ramai yang boleh jaga daripada dosa batin. Nah, ha? tak ramai yang boleh jaga daripada dosa batin. Antaranya apa dia? Hatinya. Hati kita ni. Jadi adab kepada kita nak ajak kepada kita jangan duk puji diri sendiri. Ala, biar Allah Taala yang menilai apa yang kita buat. Sebab mulut manusia ni kita tak boleh tutup. nah, ha? Mulut manusia kita tak boleh tutup. Seribu kebaikan yang kita buat. Tiba-tiba ada satu Allah Ta'ala bagi kepada kita ujian. Terbuat dosa. Manusia akan lupa seribu kebaikan dia. nah, ha? Hatta sekalipun dia berjalan ke mana-mana. Orang akan berbicara tentang maksiat yang dia lakukan. Tambah-tambah maksiat jenayah pula lagi orang duk hina dia bukan-bukan. Nak kata apa dia? Mulut manusia kita tak boleh tutup. Hanya kita minta kepada Allah untuk Allah tutupkan aib-aib kita. Ha? tu kena doa, kena banyak doa pada Allah. Lepas semayang, doa pada Allah. Jangan duk kelang kabut pikuk lain. Susah sangat nak doa bersama tu imam, doa sendiri. Kelang kabut sangat dah. Doa sendiri. Boleh tunggu dengan Tuan Imam lagi bagus. Sebab apa? Lepas daripada Tuan Imam doa kita berselawat pada baginda Nabi. Tu kata Nabi SAW. Nabi pesan kepada kita. Ada tiga golongan yang tidak akan lihat aku. Ada tiga golongan yang tidak akan nampak aku. Maksud dia? Tiga golongan ni di akhirat esok dia susah nak tengok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia? Yang pertama orang yang derhaka kepada mak ayahnya, dia tak akan tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak pandang dia orang yang derhaka pada mak ayah. Tambah dunia hari ni. Akhir-akhir zaman ni. Nah, dalam ayat Quran pun tak sebut pada kita jangan kamu berkata uf kepada mak ayah kamu, mak kamu. Tapi hari ni bukan setakat uf. Mak panggil ya, suruh minta tolong, sak lah, sak saja. Ni dunia lah. Dunia sekarang. Ingat, Nabi sebut dah, orang yang derhaka pada mak ayah, dia tidak akan dapat melihat aku, kata Nabi SAW. Ha? kadang kala kita nak anak-anak kita ikut apa yang kita buat maka kita kena jadi corak yang terbaik untuk dia kita nak anak-anak taat dekat kita tapi kita tak taat pada mak pak kita tak jadi kerja kita nak anak-anak kita mai sembahyang jemaah tapi kita tak mai sembahyang jemaah tak jadi kerja nah kita kena tunjuk contoh kita kena jadikan diri kita dulu sebagai contoh kepada dia baru dia akan ikut Nah, Ni kita marah hang tak pergi semayang jemaah nak jadi apa? Pak pergi tak? Pak pun tapi Rupa serupa. Nah, serupa ya. Nah, nak betul buluh orang nak kata nak betul benda yang bengkok, kita bengkok juga. Bukan kata tak boleh nak tegok Sama-sama sambil kita buat, sambil kita tegok tu yang betul. Nah, Itu nah. yang betul. Ni dah kita buat kita ya. Jenis orang fikir dia ya. Kira aku sudah ada kira orang buat apa? Itu kata Imam Nawawi. Imam Nawawi pesan bahawa kepada kita. Jadikanlah lidah kamu sebahagian berzikir kepada Allah. Nah, berzikir ni apa dia? Adakah semata-mata subhanallah? Alhamdulillah. Jadikanlah lidah kamu sentiasa mengajak orang untuk melakukan kebaikan kepada Allah. Ni dak sikit-sikit nampak salah orang. Sikit-sikit salah orang. Tu yang kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang derhaka kepada mak pak, dia tidak akan dapat bau syurga ataupun dia tidak akan dapat melihat aku kata Nabi. Habis cerita sebab apa? Nak beri syafaat Nabi yang akan bagi syafaat kepada umat-umat yang dengar taat perintah Allah dan Rasul. Kalau kita hari ini buat perkara yang Allah murka, jadi kita jaga-jaga yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa dia? Golongan yang tidak dapat melihat wajah aku. Apa dia? Orang yang tidak balas bila disebut nama aku. Nah, tu kita mai sekurang-kurangnya siapa-siapa nak selamat dirinya daripada dibakar api neraka maka selawatlah sehari satu ribu Nah, Tidak akan mati selagi mana dia tidak melihat tempatnya di jannah, di syurga. Nah, Selawat sehari satu ribu. Kalau mau mana pun setengah jam, dua puluh lima minit. Selawat sehari satu ribu, satu ribu, satu ribu. Kena hidupkan diri kita. Sebab apa? Orang yang tak balas selawat kepada baginda Nabi SAW, dia tidak akan dapat melihat Nabi. Takkan bulan Ramadan baru kita nak berselawat. Tu imam tu bila selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita jawab sallallahu salam alaihi tu ya. Nah, tu pun bukan lama mana 8 rakaat. Nah, hari-hari selawat pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehari seribu kali. Yang ketiga golongan yang tidak dapat melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa dia? Yaitu golongan mereka yang tidak menghidupkan sunnah baginda Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Nabi suka kepada majlis ilmu. Nabi suka kepada majlis yang ada kebaikan yang menyebut nama Allah. Tapi kita tak imarahkan. Peluang ada datang ke masjid tak mau datang masjid sebab apa? Duk biasa dengan online maka dia tak datang dengan masjid. Nah, silat-silat hari bulan masjid tutup, kuliah tak ada, online balik, jenuh kita. Dunia lah, jaga-jaga. Sebab apa? Sebab kita rasa diri kita paling bagus, maka kita nampak orang lain salah belaka. Punca dia, aku dengan dia aku paling bagus, aku main masjid tak pernah tinggal. Takkan Allah Taala nak turun bala dekat aku kot. Bahasa kita. Ingat kata Imam Ghazali, Orang yang riak dengan ibadah, bimbang-bimbang di akhirat esok dia tidak mempunyai apa-apa di sisi Allah. Nah, Nabi sebut dah kepada kita punca yang menyebabkan kita hilang pahala di akhirat kerana tiga perkara. Oleh itu time kita duduk dalam majlis ilmu, tolong ambil poin, tolong duduk, dengar dan sebagainya. Beruntung siapa-siapa dipilih oleh Allah Ta'ala duduk dalam majlis ilmu. Nah, hatta sekalipun nah, malaikat pernah bagi tahu kepada Allah Ta'ala. Si fulan itu datang bukanlah untuk menuntut ilmu. Dia mencari orang untuk dia meminta hutang. Adakah dia termasuk dalam golongan orang yang duduk dalam majlis ilmu? Ya, kata Allah tetap dikurniakan keampunan. Maksudnya, Mai dengar majlis ilmu ni jangan ada buat kerja lain. Kita duduk dalam majlis ilmu macam-macam kerja nak buat. Duduk dalam kuliah ni macam-macam nak buat. Fokus tumpu maka kita akan selamat. Ana. Sebab apa? Menuntut ilmu itu wajib bagi kita. Hal lain zikir ke ada buat apa ke itu sunat belaka. Lain boleh buat bila tak? Bila masa boleh buat? Bila-bila waktu yang lain boleh buat. Dalam kuliah dengar kuliah. Untuk apa dia? Untuk manfaat kita. Nah, hatta sekalipun kita kata mai majlis ilmu ni tak faham. Bukan guru yang memberi faham, tetapi Allah Taala yang memberi faham. Nah, ada orang dia mai majlis ilmu ni tak reti apa. Tapi Allah Taala campakkan kefahaman dalam diri dia. nah, nah putuh Allah Taala berikan kefahaman. <tuh> Allah bagi kepada dia kefahaman. Bila kita bagi dapat kefahaman, baru kita dapat jaga dengan elok. Baru kita tahu yang mana elok, mana yang tak elok. Apa yang kita boleh buat, apa yang kita tak boleh buat. Jaga-jaga. Nah, menuntut ilmu itu wajib bagi setiap orang Islam. Untuk apa dia? Untuk mencegah diri kita daripada terjerumus melakukan maksiat kepada Allah. Lebih-lebih lagi kita nak sembahyang. Kita nak buat ibadat mesti ada ilmu. Nah, kalau kita buat ibadat tanpa ilmu ni nauzubillah min zalik. Nah, syaitan ni kadang-kadang kita buat ibadat bagus dah. Bagus tapi dia dok rasa diri dia baik. Tu syaitan lebih suka menghasut orang ahli ibadat berbanding dengan orang yang ada ilmu. Sebab orang yang ada ilmu dia takut Ha, dia tahu cara nak menghindari daripada bisikan syaitan. Itu yang Nabi sebut kepada kita. Tolong jaga sungguh-sungguh. Tak kira lah hang orang soleh ke, tak soleh ke, orang biasa ke, orang tak biasa ke. Tolong jaga daripada buat tiga perkara ni. Nah, ada pun orang yang soleh, tolong jaga. Jangan duk menghukum orang. Orang tak soleh sekalipun, Jangan dok menghukum orang. Apa dia? Nabi sebut penyebab menghilangkan pahala di akhirat kelak yang pertama disebabkan sangka buruk dengan orang. Nah, kita cempak bersangka buruk dengan orang. Aku duk sangka kawan tu mai masjid tu duk mai tengok tabung masjid ba, dia nak balas. Duk sangka buat apa? Nah, orang hari ni tengok anak muda mai masjid ya, tengok dia buat benda-benda pelik tambah-tambah dia pula Orang kata kita kenal ada jenis kaki mak rempik ke apa ke. Mula kita duk sangka buruk. Kita tak tahu. Allah Ta'ala nak bolak balik hati dia berubah. Tapi manusia cepat bersangka buruk. Berbanding dengan bersangka baik. Nah, Siapa kita nak menghukum? Kadang-kadang kita ni bersangka buruk dengan pakaian orang. Bukan kata ni. Kita tengok pakaian dia lokoi. Ya? Kita tengok pakaian dia biasa je dia ni kita rasa sebab apa dalam diri kita terasa diri kita lebih baik daripada orang lain sebab diliputi dengan ibadat yang kita buat kepada Allah yang banyak kita boleh bangun semayang kita boleh mai baca Quran kita boleh mai mengaji kita boleh mai buat apa di masjid surau rasa ibadat kita banyak maka manusia akan menghukum orang lain lebih jahat daripada dia seolah-olah dia tidak ada peluang tapi jangan kita guna ni pula walaupun saya tak tutup aurat tapi perakhiran saya awak tak tahu saya ni syurga ke neraka tu dia nah sebab apa sifat orang yang mulia dia akan taat kepada Allah dengan menutup aurat dengan sempurna nah perempuan yang soleh dia akan tutup aurat dengan sempurna nah Ni hari ni kita kata apa dia? Nampak je saya tak tutup aurat tapi hati saya baik suka bersedekah. Alhamdulillah. Bagus dah sedekah. Bagus. Tapi tang tak tutup aurat tu tak kena. Tutuplah aurat. Orang hari ni. Jangan duk jas saya walaupun kamu berjubah berserban. Kamu ingat kamu halil syurga. Lah. Tu dia dia bantai balik. Dunialah. Dunia sekarang. Ada tak di kalangan kita? Ada. Jadi kita kena berjaga-jaga. Allah sendiri sebut dalam al-Quran antara ciri-ciri orang yang soleh, orang yang baik, orang yang bagus apa dia? Dia akan menutup aurat dengan sempurna. Ya, tutup aurat dengan sempurna. Tutup aurat dengan sempurna bukan setakat pakai tudung. Ada orang ingat tutup aurat pakai tudung, baju macam buah nangka, contoh. Nah, nak habaq pada kita. Tu kata Nabi SAW, jangan duk sangka buruk dengan orang. Makna dia, jangan disebabkan kita rasa diri kita ibadat banyak, kita hukum dia ahli neraka. Namun, kita tegurlah dia supaya dia menjadi ahli syurga. Yang ni apa dia? Dekat dengan majlis ilmu. Ada? Ish, apa kata kita mai dengar kuliah apa? Aku nak tengok pun tak pandai mai kita dengar kuliah. Nah, sama-sama kita perbaiki. Bukan sebab aku bagui, aku jahat lah. Nah, sebab apa? Nak timbul supaya tidak ada terasa hati dengan kita. Yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolong jaga apa dia? Yakni daripada mencari keaiban orang. Nah, cari salah orang. Cari buruk orang pagi petang siang malam. Semua salah orang. Salah diri dia tak ada langsung. Ana, lebih kurang lagu bangau, oh bangau. Tuan-tuan pernah menyanyi tak lagu bangau? Nah, lagu bangau ni kerja salah orang je. Tak ada salah orang lain dah. Lepas dia bangau, orang tanya bangau, bangau. Kenapa engkau kurus? Bangau pun jawab, nak buat macam mana ikan tak timbul. Dia salah ikan. Ni orang kita. Bala punca turun sebab apa? Sebab mereka. Ada tak di kalangan kita? Bila sebut tentang turunnya bala, Berapa ramai yang bersatu hati datang masjid surau untuk bermunajat kepada Allah. Ya. umum hari Jumaat. Surau kita hari Sabtu dan Ahad ni kita nak buat program berkiam mulai ke apa ke. Hak mana tu free mai lah kita pakat bermunajat. Mungkin sebab kita bermunajat Allah angkat bala ni. Engah. Bukan sebab kata kita buat dosa dah. Takut-takut disebabkan dosa kita ni. Allah tempiaskan bala kena pada orang lain. Bimbang. Tengok berlaku sudah zaman Nabi apa tu. Yang kemarau lama. Hujan tak turun-turun. Sampai semayang istisqa minta hujan pun tak turun-turun. Sampailah Allah Ta'ala bagi tahu kepada Nabi tu. Wahai Nabi. Dalam ramai-ramai ni ada satu orang hamba. Yang tak taubat lagi. masa tak minta ampun kepada aku. Maka aku takkan turun. Kan rahmat. Maka Nabi pun bagi tahu. Wahai sahabat-sahabat sekalian, siapa-siapa yang ada buat masalah, buat dosa ke apa, minta ampun. Nah, orang ni pun nak bangun, takkan nak angkat tangan kot. Saya buat dosa Nabi, takkan nak buat gudu. Dia pun bimbang, takut malu, takut jatuh ke dia. Dia munajat, dia kata apa? Ya Allah, aku buat dosa banyak denganmu, Ya Allah. Ampun dosa aku, Ya Allah. Ni kalau aku angkat tangan ni, sekejap confirm orang hina aku, Ya Allah. Nah, Makna dia, Islam tak ajak kepada kita sampai kita kena buka aib orang dulu. Nah, Tapi kita bermunajat, buat program berkiam mulai. Buat program solat taubat ramai-ramai. Nah, mana ada orang buat solat taubat secara ramai-ramai. Selawat, orang kata taubat selawat, orang kata solat istisqa minta lah ramai-ramai. Biar kita bersatu hati, mai betul-betul kita munajat sungguh-sungguh pada Allah. Ya Allah, kami dok rasa sebab dosa kami lah ya Allah yang tempiah bala ni ya Allah. Ampun dosa kami ya Allah. Nah bukan dok perlu habaq orang. Bukan dok kena pegang mikrofon. Habaq saya buat dosa sekian-sekian. Tu nama buka aib. Kita sendiri yang minta ampun kepada Allah. Menyesal. Ya Allah aku tak mau buat lagi ya Allah. Nah kesian saudara mara depa ni kena musibah. Nah minta ampun dengan Allah. Tu kata apa dia? Suka mencari aib orang. Dan yang ketiga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, punca kita hilang pahala di akhirat kerana kita suka bermegah-megahan dengan apa yang kita ada. Allah Taala tak larang kita jadi kaya. Nabi tak marah kita jadi kaya. Tetapi jangan sampai kaya kita tidak memberi hak fakir miskin yang memerlukan. Apa dia? tidak mengeluarkan zakat. Ada orang sayang nak keluar zakat. Bimbang takut kita sudah termasuk dalam golongan orang yang memakan harta orang lain. Memang duit kita. Tapi dah layak bayar zakat. Kita tak membayar zakat. Na'udzubillahimindalik. Moga-moga Allah Ta'ala pelihara kita. Moga-moga Allah Ta'ala pelihara dan ampunkan dosa kita. Tuan-tuan. Jadi tutup. Jangan duk cari salah orang. Jangan duk jadi macam burung bangau. Bangau salah orang saja. Tanya dia bangau-bangau kenapa engkau kurus? Ikan tak timbul. tuan tanya bangau tengok. Bangau-bangau kenapa kurus? Bangau pun jawab nak buat macam mana? Dua bulan dah kena kencing mana? Ada? Tak ada. Dia salahkan ikan tak timbul. Tanya ikan pula. Ikan-ikan kenapa tak timbul? Ikan pun jawab nak buat macam mana? Rumput panjang. Menyalahkan orang lain. Tak ada diri dia salah. Semua salah. Sebab apa? Sebab ditutup, diliputi dengan ibadat yang kita buat kepada Allah yang banyak. Sedekah kita kadang-kadang sampai ratus ribu. Kita bina masjid tang sana, bina masjid tang sini, bina sana, bina sini. Bukan kata diri kita, Alhamdulillah, bagus dah. Buat segala apa yang diperintahkan. Bimbang-bimbang takut ada sikit dosa hati kita. Apa dia? Riak dengan ibadat, riak dengan kebolehan yang kita ada. Na'udzubillahi min zalik. Nah, jadi kita kena jaga-jaga. Ha, -jaga. nah, maksud memuji diri ni apa dia? Menceritakan sifat yang baik yang ada pada diri kita. Aku ni nak kata baik tak baik boleh lah. Nah, nak abak juga tu. Na'udzubillahi min zalik. Jadi adab kita sebagai orang Islam jangan menceritakan kebaikan yang pernah kita lakukan. Tambah orang hari ni pula buat kebaikan apa semua nak tayang pada orang. Semua nak tunjuk pada orang. Na'udzubillah min zalik. Boleh tak? Bimbang takut tak dapat nak jaga hati kita tuan-tuan. Hati kita ni lemah. Bisikan mudah masuk. Nah, misikan iblis. Dia tak hasut kita jadi jahat. Dia akan hasut rasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Nah, ada orang dengan pangkat dia. Ampa nak tahu aku bagus tak bagus. Nauzubillah min zalik. Moga Allah Taala pelihara kita, moga Allah jaga kita. Dan adapun bersyukur itu, apa maksud syukur? Syukur ini menyebut-nyebutkan pemberian Allah Taala kepada kita. Sebut bukan kita mempersembahkan kepada orang lain. Berapa ramai hari ini mempertayangkan kepada orang lain ada baju baru tayang, rumah baru tayang. Lah musim-musim lah ni, semua nak tunjuk. Nah, semua nak tunjuk. Nah, kita ada sikit kemewahan, salah tak? Tak salah. Guna dengan sebaik mungkin. Boleh buat ibadat dengan kemewahan yang kita ada, silakan. Nah, ni dak lagi kemewahan dok ada, lagi lupa siapa yang memberi kemewahan. Lagi boleh makan sedap, lagi lupa siapa yang bagi makan kepada kita. Sampai lupa nak sujud kepada Allah. Mengucapkan terima kasih. Jadi kita kena berjaga-jaga. Sebab apa? Kata Imam Nawawi, syukur itu ada tiga jenis cara syukur. Syukur ada tiga jenis cara syukur. Yang pertama, syukur lisan. Yang dengan menyatakan nikmat menyebut-nyebutkan nikmat dengan Allah bukan dengan orang lain. Ya Allah terima kasihlah ya Allah bagi ku nikmat macam ni ya Allah. Ya Allah terima kasihlah ya Allah bagi ku nikmat rezeki macam ni. Kadang-kala -kadang ni kita terlupa nak bersyukur. Nah, kita pergi kerja, nak pergi kerja dah start motor pergi kerja sampai tengah jalan tayar kita pecah. Kita mula duk kata, kenapa lah tayar kutang ni nak pecah lah, apalah ujian aku, apalah bala aku. Sedangkan Allah Ta'ala nak elakkan kita daripada berlaku perkara yang tak ini. Nah, kita bila kita meniaga, nah, oh kita meniaga, start motor nak pergi meniaga, tayar kita pecah. Tengah jalan. Punya tunggulah minta tolong orang apa semua selesai. Alhamdulillah start motor nak pi tempat niaga sampai sampai tempat kita berniaga orang balas tempat kita orang balas tempat kita kita kata kenapa lah dah hari ni tayar pecah, tempat aku orang kebah. kena cari tempat lain pula duk tak lama tempat dia tu pokok-pokok yang dia duduk tumpang duduk berniaga tu terbalik tumbang nak kata apa dia Allah nak elak kita daripada musibah yang lain Allah adakan musibah yang kecil supaya kita tak kena musibah yang besar. Nah, maksud dia dia, kalau kita boleh putarkan balik cerita, Allah elakkan kita pecah tayar tengah jalan supaya kita tak accident dua biji motor depan depan tu tadi. Sebab apa? Tu mulianya Allah Taala nak bagi kepada kita. Nah, Allah Taala tahu kita ni mampu setakat mana untuk menghadapi ujian dia. Tapi berapa ramai yang menyalahkan takdir Allah Taala. Berapa ramai yang tak boleh percaya Qadak dan Qadar Allah Sedangkan percaya Qadak dan Qadar apa dia? Rukun iman kita ha? Kenapa lah Allah zalim ha, tu. Apa dia? Syukur dengan lisan Menyebut-nyebutkan nikmat Dalam mana? Tak kira bila masa kita berdoa pun Kita sebut Alhamdulillah Ya Allah Terima kasih bagi aku nikmat macam ni Boleh bangun Boleh beristighfar boleh minta ampun, boleh makan, boleh beli nu, boleh beli ni, nikmat ya Allah, terima kasihlah ya Allah. Ada orang Allah Taala tak bagi lagi. Nah, macam jenis ni orang kata setengah orang kahwin punya lama anak tak ada. Nah, pi cek doktor Pakau subuh ni mana-mana negeri semua dia pi habis. Nah, sampai dengar petua nak bini dia bunting kena pi pulau bunting, dia pun pi pulau binting bawa mak mentua. ...balik-balik mak mentua yang bunting... ...bukan bini dia... ...nah nak abang pada kita... ...sebab apa... ...buat dah... ...tapi Allah Ta'ala tetap tak bagi... ...sebab apa... ...ada perkara yang lain... ...Allah nak bagi kepada kita... ...nah... ...dia pun picek doktor... ...doktor kata abang... ...abang bun... ...apa ni bini abang... ...subuk... ...abang pun subuk... ...dia kata dah subuk awak tak beranak... ...dia ingat bangsa beranak jenis... ...jenis bangsa anak jenis gelintir depan rumah kot... ...kalau jenis bangsa gelintir tak apa... ...nah kata pada dia... Ada waktu Allah bagi cepat apa yang kita nak, ada waktu Allah bagi lambat kepada kita. Ada orang nak anak, Allah bagi, tapi Allah ambil balik. Mungkin dia boleh pegang 2 3 hari. Ada orang tak dan nak pegang, beranak-beranak tu mati terus, ada. Ada dalam perut mati dah, ada. Nak kata apa dia? Ada sebab ujian yang Allah Taala bagi kepada kita. Bukan saja-saja. Sebut dia hamba Allah pasti ada ujian untuk kita. Jadi adab kita sebagai orang Islam jangan kita berasa semua ni kita yang punya. Nah, kita hanya sekadar pinjam sahaja. Kalau kita mati kita tak bawa apa-apa melainkan ibadah yang kita buat kepada Allah. Melainkan ibadah yang kita buat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Imam Nawawi apa dia? yakni syukur dengan anggota tubuh yakni apa dia mendirikan melakukan amalan-amalan anggota tubuh seperti mana sujud rokok dan sebagainya yakni apa dia sembahyang lima waktu Nah khidmat balik Allah bagi nikmat kesihatan jaga sembahyang lima waktu tanda kita hamba yang bersyukur Allah bagi anggota badan kita dan yang ketiga syukur nikmat ni syukur yang ketiga mengiktirafkan bahawa seluruh ini seluruh nikmat yang ada pada diri dia datangnya daripada Allah aku hanya berusaha sebab apa Allah Taala sebut dalam al-Quran wa amma bi ni'mati rabbika adapun nikmat Tuhanmu maka hendaklah engkau sebut-sebutkan sebutkan apa dia Selalu ucapkan terima kasih kepada Allah dalam doa kita. Allah bagi rezeki, Alhamdulillah hari ini. Ya Allah, terima kasih. Bagi ku rezeki macam ni. Bagi ku rezeki macam ni. Redha dengan ketentuan daripada Allah. Memang kita nak sebut senang redha. Nah. Orang sebut senang redha. Tapi kita nak buat payah. Jadi kita kena belajar. Antaranya sebab apa? Sebab bila mana kita mendekatkan diri dengan Allah maka Allah akan campak dalam diri kita mudah untuk bersabar. Kita kenal yang mana baik yang mana buruk. Jadi kita buatlah apa yang diperintahkan oleh Allah Taala dan kita tinggailah apa yang dilarang oleh Allah Taala, maka kita akan jadi orang yang soleh. Kerana apa dia? Kerana orang soleh takut nak melakukan dosa kepada Allah, takut nak melakukan maksiat kepada Allah. Ini orang soleh nak mengumpat, takut nak menghina orang, takut nak maki hamun orang, takut nak ingat kadang-kadang disebabkan kita maki orang, disebabkan kita kata orang yang bukan-bukan, kita gelak orang yang macam-macam, maka pahala kita hilang dan kita jenuh cari orang tu minta maaf di negeri akhirat esok. Nah, ha? kita jenuh cari orang minta maaf di negeri akhirat esok. Jadi kita pakat-pakat minta ampun, minta maaf dengan bertaubat dengan penyesalan. Taubat sungguh-sungguh pada Allah Taala. Moga-moga Allah Taala menerima taubat kita hamba yang banyak dosa. Allah pasti terima orang yang bertaubat. Jadi kita pakat-pakat hitung diri kita sebelum kita dihitung di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi rasa cukup sekadar tu saja lah kot. Ada rezeki kita jumpa lagi lain masa lain hari. Dalam adab yang seterusnya. Moga-moga sikit sebanyak membantu kita. Moga-moga kita menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma razzuqna fahman nabiyyin wa hafza mursalin wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Ya Rahman ya Rahim ya Zal Jalali wal Ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.